welcome to my vlog. Okay, episode YouTube hari ini is a distraction for my neighbors. Sekejap, ada tujuh. Okay, never mind, back to business. In this episode, I nak what I did in a day. And then, nak bawa korang pergi ikut je apa yang I buat satu hari ni. I don't have much things to do today. Dua benda je. I want to go to Columbia Flower Market and then meet Adi and Dino. Columbia Flower Market ni kita baru decide malam tadi je. Dah bora-bora, I cakap macam, nak pergi tengok bunga-bunga ke, nak jalan ni, korang nak jalan kat park je. Lepas tu sekali macam, kawan yang cakap macam, ada flower market dekat Shoreditch. And what's that? And then, kita check dah Google semua cantik macam, wow, interesting. Tapi kena brief the heat lah, 31 degree pula. 31 degree Celsius. Tapi okey je, kita ini macam kat Malaysia je. So, kena brief the heat. Market and then lepas tu jumpa Adi dengan Dino. Last week I met them, jumpa tapi tak puas sembang, tak puas borak dengan diorang. So I nak jumpa diorang hari ni sebelum diorang balik Malaysia besok. And then nak lepak lama dengan diorang. I ada janji nak lepak dengan diorang dekat Soho Square, because I love Soho Square. Okay, banyak yang distraction baru kita ambil. Okay, abaikan. Sekarang baru pukul 8 pagi. Okay, dah terik kan matahari sini. Bila I memang kena morning kiss je dari pagi. So, nak bersiap, get ready by pukul 10 pagi akan gerak di station. And then, this is what I did in a day. I dekat belakang Hoxton Overground, nak pergi ke Columbia Flower Market. Lokasi pertama nak pergi Columbia Flower Market dekat area Shoreditch. Dia macam pasar jual bunga. Macam tadi on the way nak datang sini pun I dah pass by dengan orang angkut bunga pokok. Kita tengoklah kecantikan Flower Market ni. Sekarang I berdi belakang belakangkan di Columbia Flower Market. Wow, okay, so many people here. Columbia Flower Market ni dia macam pasar tani tapi jual pokok, jual bunga. Dia macam tu. And then dekat sini dia akan jual pokok-pokok bunga yang bermacam-macam brand. Aku pun baru tahu dekat sini pokok orchid ke, roses ke, dia ada banyak brand. Dia macam Gucci, Prada, Calvin Klein, Balenciaga, macam tu juga brand-brand pokok, brand bunga. Dia ada company-company yang own the pattern, the colour. Dia adalah sejenis feeling tau, tengok perempuan cantik dress up cantik-cantik and bawa bouquet of flowers. Aesthetic dong. Welcome to my aesthetic life. Dia macam harga-harga ekonomi. Dia ada kedai-kedai yang harga-harga ekonomi and ada kedai yang harga boom. Zaitun pokok buah olive, buah zaitun £10 je. Pokok pisang yang mahal kat sini. Saya tengok tadi £120. Ada pokok pisang £120. £120. Kali 5. Dan 500 lebih. Duit kita. Jualan murah, jualan murah, jualan murah. Dia pun sama macam ni juga, marketing juga. £5. Macam gitu. Kita pula berjalan sebelah Queen Elizabeth ni, ha. Tengok muka sikit. Bunga-bunga matahari. Ini giant sunflower. 5 kuntum for £10. 10 kali
RM50 semuanya. Untuk 5 kuntung. Lily, I think a good lily. 3 for £20. Eucalyptus. Oh, sedapnya bau. Kau boleh rambang mata tau datang dekat sini. Sebab semua macam the smell. Fresh flowers. And all. Orang cantik, bawa bunga, feeling kehidupan. Okay, ini adalah ladang lavender. Ladang lavender. All types of lavenders yang jual dekat sini. Daripada yang murah sampai ke yang mahal. I namakan ini adalah lubuk young and living. Ni pokok kelapa. £15 dah harga dia. Belah kiri saya ni semua kedai-kedai pokok. And orang beli pokok. Lepas tu dekat belakang saya ni, dia sepanjang deretan belakang ni, kedai vintage, kedai jual pots and pans, and then kedai-kedai cendermata, cafe, cake house, semua ada. So nice this area. So sambil-sambil feeling-feeling, beli-beli bunga, boleh duduk minum kopi, and then beli segala dekor-dekor rumah, vintage stuff. Love! Aesthetic sungguh kat sini. Okay, ini trik kalau korang nak beli belah dekat Columbia Flower Market ni. Dia buka daripada pukul 8 pagi sampai pukul 2 petang dia kan. Dalam pukul 2 petang tu, tengah kedai-kedai ni tengah nak wrap pack barang kat semasa tu lah. All the flowers, all the plants murah. Sebab macam kadang-kadang peniaga-peniaga ni macam nak let go, nak habiskan semua barang-barang je kan. Masa tu lah segala pokok-pokok bunga tu harga dia, harga runtuh. She can see you in space, bitch. I like all the mirrors. Cantik. Dia malas nak mengangkut. Nak pergi jalan-jalan, nak buat badan. Balik. Ah, yang ni yang kat pintu ni. Mukmuk bertani ke ya? Ini adalah kedai barangan dekor rumah yang paling cantik yang pernah aku masuk. Everything is so nice. Color, design macam specially made. Cantik kan? Cantik yang William Morris tu, it's only £50 yang buat yang paling besar. The smallest one is £19.50. You know William Morris, they have their own signature print now. Is it too heavy to bring home? Heavy. I like this. Zura nak beli tu, tapi berat nak bawa balik. Berat. Berat. Have to carry, naik overground. Maksudnya lepas ni tak boleh pergi jalan-jalan lah, kena bawa betul wali. Memang cantik. Tergeram. We are at this corner Soho. Ada musicians. And then ada cafe. Semua tu sekarang kita semua nak mencari makan. Nak pergi dekat koyak dekat depan tu. So sini orang jual-jual barang. Dan sini orang lepak-lepak. So cute all the cakes. Which one you want, Alaya? Ayaya, ni sini ayaya. Ayaya. Smile. This is Colombian hot chocolate. Colombian. Chili powder. Chili lah. Chili powder. So this is the courtyard. Dia duduk-duduk makan dekat sini. Dia penat. Oh, Zura pun telefon baru juga. Oh, she's rich. After how many years? This is Columbia Road Market. Dekat belakang alley. Ada cafe, ada apa tu? Art gallery, ada kedai vintage. And then ada one interesting Mexican gift shop. Ada jual Mexican tiles kat tu. Okay, depan tu. Diorang ada Colombian hot chocolate. Which is dia letak chili sikit. Okay.
put our yellow boots on and go hiking. Ferry. Habis dong. Ferry. Dia dah macam assalamualaikum, sedekahullahalazim. Kek dia sedap, sedap. Kek dia sedap. Betul Mek Jah kata kos nak kalau nak ambil kursus untuk buat kek ni satu jenis kek je £280. Mahal kan? Bila Mek Jah tanya? Kat website £280. So kek ni dia macam signature kek. Tak manis sangat the cake. Ni lah punya. Bagus Zura mengemat. Make it a lifestyle. Nak makan dan minum masa nak sampai ada kat sini tak? Ada kat sini. Aku selalu kena sound dengan dia orang ni. Ha, tak kemas-kemas meja. Everything is clean. Baik mama, mari kita pergi. Colombian ice chocolate. Dia letak serbuk cili sikit. It is actually Mexican Colombian punya signature. Macam cola, ada cili cola. Yang the interesting partnya dia buat macam in traditional way. So ada macam multi lah. So it's a couple that we bring from Oaxaca, from Mexico. Oh, from Oaxaca. Yeah. Oaxaca in Mexico. We have like a street of chocolates. So dia guna Mexican chocolate. Nice. $4.50. Ice chocolate, lepas tu a little bit dia macam a hint of spiciness dekat belakang-belakang tang kita ni. The unique taste lah. So refreshing tau tengah panas ni. So now we're moving to mana lagi? Jalan-jalan lagi dekat flower market ni. Tak ada, itu kecil sikit. Nanti yang dia ada macam nanti. Ibu-ibu confused. Nak beli pasu ke tak ke? Malah nak bawa ke tak ke? Tapi diorang kembali lagi kat kedai ni. Tapi aku suka cermin ni. Geram aja. Kita sudah melalui jalan-jalan lorong-lorong di Shoreditch ni. Shoreditch ni tempat dia. I suka vibes dia. Banyak mural, graffiti, hype lah. Tempat hipster-hipster. Kadang-kadang the dinding-dinding sini selalu dijadikan tempat pengiklanan untuk promote brand awareness certain brands. So macam kat belakang ni macam any brand yang macam nak menunjuk nak bagi brand awareness dekat dia punya untuk pejalan-pejalan kaki tu untuk awareness for the brand, dia akan cat lah for the whole dinding ni. Brand-brand jenama-jenama yang besar-besar lah yang buat dia punya installation dekat sini. Masih lagi jalan-jalan dekat area Shoreditch ni. Dekat belah kiri tu Shoreditch High End Street. Kalau nak balik rumah terus satu train je ke Broccoli ikut Shoreditch High End Street ni. Okay, masuk untuk melintas. Paling laju apa jalan ni. So it's weekend, Sunday. So banyak muda-mudi keluar-keluar. Basically dalam in summer ni ramai keluar rumah nak cari air katanya. Ah, susah. Tu lanak sebab honeycomb. Tu honeycomb. One page, no bubbles. Two honeycomb. Tu yang macam apa? Panas. Benda-benda yang sejuk. Panas. Benda-benda yang sejuk. Sekarang kita kat Shoreditch. Dengan duduk di sebelah Lady MJ dengan Baby Alaya.
Okay, sementara tunggu Mak Apak Bibi Alaya shop paper and cup. Tunggu Zura dengan Hakim ni, dia orang punya favourite charity shop. Kat sini dia boleh practice sustainable living juga. So macam kalau kena shop, barang-barang yang murah, so beli-beli dekat charity shop. Kalau kita beli barang and then barang tu dah pakai and then so bought dan dah tak nak guna, kita boleh donate dekat charity shop. Charity shop akan jual balik baju yang kita donate tu. Wang hasil jualan tu akan disalurkan pada mana-mana badan-badan kebajikan. Itu adalah pusingan sustainable living yang banyak di-apply dekat UK ni. Okay, charity shop kat sini ada barang macam-macam. So yang ni yang dekat Shoreditch kat belakang sikit, dekat Shoreditch Old Street. SCP ni organisation untuk orang yang homeless and jobless. This is my third time here. First time Zura bawa aku ke dia charity shop ni. £3 je. Ada power. Should I buy or not? You should. Ada power tak be? So kat sini lah baju-baju cantik and murah-murah kat sini. Pusu meja tak? Oh, ni cantik. Special occasion. Tapi cantik lah suka. Yang ini £25. Tak enam. Laki kau pun? Ini £20. Adidas Fiorucci. Harga sebenar dia apa? £80. Okay, masuk tax semua ni dalam £100. 100 kali 5, 500. So terjual kat sini £20 saja. Worth buying kan? Okay, sekarang saya dekat Bond Street Station, baru keluar daripada underground. Nak pergi jumpa Ardi dan Dino dekat Suffrages. Besok dia orang nak balik Malaysia. Mari kita cari dia orang Okay, let's cross the road. Thank you. Kita berada di dalam Suffrages, mau cari Ardi dan Dino. Manakah mereka? Tuan-tuan, Dino and Ardi. Woo, shopping. Shopping kat Dio. Okay, masa sejak jumpa dia orang. Splash! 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 Wow, she's vlogging. Hai, saya amat besar hati dapat masuk dalam vlog seorang Londoner yang tersohor seperti kat lain. Adi, yang malu-malu. Kita sekarang sedang berada di Oxford Circus. Di sinilah tempat di mana orang Malaysia datang untuk lupa diri. Actually, Dino yang pandai jalan kat sini. Dia Londoner sebenarnya. Okay, main-main, tunjukkan something sini. Apa dia? Okay, nampak tak tu yang bangunan yang ada pointy tu? Okay, yang belakang dia tu apa? Bangunan yang ada glass tu? BBC! Alright! BBC London! Hari tu aku tunggu situ for inspiration tau. Just makan dekat cafe kat situ. Tengoklah orang TV, kerja. Aku jadi macam tu. Yes. BBC tu. So, dekat atas tu, belakang tu ada the balcony, that's where kadang-kadang diorang bersiaran dari atas. So nice kan? Lepas ni kita nak jalan-jalan. I dengan lepak Hadi dekat Seoul Square. Our favourite place. Dekat comfort cafe Nero. Okay. Macam-macam perangai kat situ. Now we are at Seoul Square and then kita chill look at sini. Mengindang-indang prima. I think Seoul Square adalah tempat yang aku suka lepak seorang-seorang. Cari inspirasi. Selalu lepak sini seorang or with Adi. So hari ni ada Dino and Adi.
party, huh? Party, yo, party. Sitting in Zoho Square with Otto Fromaggi. So baring all day. Kesayangan ni nak balik dah. How do you feel? Sad. I sedih sebab I think I had so much fun like this time around. Then I just realised macam tak puas. Jadi sekali kena balik. Tapi nak datang balik kan? Ha? Tapi nak datang balik kan? InsyaAllah. Janji. Janji kena datang balik. Kerja. Yeah. Kan? Okey, kata-kata bukan kata-kata azimat. Apa ni petua-petua yang boleh digunakan sebelum yang boleh diberi sebelum kita orang balik. Kalau you nak kata kat peace tu orang buat peace macam ni tak? Jangan buat peace macam ni. Why? Sebab yang ni dekat UK maknanya. Oh ya. Yeah. Oh, ya yeah, ini ya, bukan ini. Ya yeah, ini maksudnya peace. This is peace. This is that. Oh ya. Yeah. Oh ya yeah, salah. Tak boleh buat macam ni. Oh ya ke? Because I'm British. So I nak ucap selamat jalan pada Dino and RD. Actually I jumpa dia orang sekali tapi tak puas. Tak puas dia macam tak dig up the whole thing. Kita tak duduk di taman dan berborak dan bercerita sambil dia. Yeah. So di Soho Square lah segala memory tercipta kita sama-sama. So so you guys will come back and then Untuk I dah duduk sini ada jadi jiran you nanti. Yes. Hopefully InsyaAllah. I inspire you. Ada inspiration. Jangan lupa untuk subscribe to my channel. Nanti pun ada lah. Mula-mula aku cringe tau. Ah, welcome to my YouTube. Jangan lupa subscribe. So, this is gonna be in the episode what I did today. I thought I've always wanted to say that. Can I say the line? Apa dia? Yang subscribe tu boleh tak? Go. Okay. So if you're not already a subscriber, don't forget to subscribe and hit that bell button because you know you want to make sure that you know every single video that comes your way. So turn on your notifications by clicking the bell button. You want to follow the line. I got a shout out from Dino Oma. Please. Just reached Broccoli Station. Okay, nak pergi jalan balik ke rumah. So, I'm at Vic. Dah habis jumpa RD and Dino. Lots of inspiring things sembang dengan diorang. I'm home! Finally home. Thank you guys for following my journey. I went to Colombia Flower Market and I went to see RD and Dino. So, Colombia in a nutshell. Colombia Flower Market tu dia macam benda yang macam mana dia belanja mata kita. Because banyak flowers and then benda yang cantik and stimulate my brain for the colours and then explore new things in that and shortage area. We went to charity shop and seperti biasa charity shop is all about sustainable living here and then last but not least kita jumpa RD dengan Dino. So glad that I make an effort to see both of them. Lepas diorang shopping, chill dekat Soho Square, cerita pasal benda yang moving forward, directions in life and all the positive thing that I can learn from them about reaching your dreams, inspiring stories yang kita sama-sama share, all the good things lah. So glad that macam kita jumpa kat sini sebab kalau kat KL tu jumpa masa kerja dia macam tak genuine macam kita lepak tadi. Ada heart-to-heart talk and then lebih kenal lagi kita orang tiga sedangkan tidak macam dekat KL macam lah hi bye-bye macam tu. Ini episode what I did today and thank you for watching. So kita jumpa dalam episode akan datang kena untie my hair. I'm free. Kita jumpa dalam episode akan datang.